Pernahkah Anda terjaga pada jam 3 pagi saat dunia luar sedang sunyi sepi? Seluruh badan Anda kaku dan terasa ada satu nafas yang sangat busuk berhembus tepat di wajah Anda. Anda cuba menjerit, tetapi tiada suara yang keluar. Anda cuba bergerak, tetapi seolah-olah ada beban berat yang memaku tubuh Anda ke tilam. Inilah permulaan sebuah mimpi ngeri di alam sedar. Satu pengalaman yang sering dikaitkan dengan fenomena kena tindih. Ramai saintis mengatakan ia hanyalah kelumpuhan tidur, satu ralat pada otak manusia ketika fasa tidur REM. Tetapi, bagi mereka yang pernah mengalami saat diselubungi kegelapan ini, mereka tahu kebenarannya. Ia bukan sekadar kelumpuhan fisikal, ia adalah satu pertemuan dengan sesuatu yang tidak diundang, sesuatu yang sedang memerhati dari sudut gelap bilik Anda. Dalam pandangan sains, kelumpuhan tidur berlaku apabila minda Anda tersedar, tetapi tubuh Anda masih tidur, menyebabkan Anda terperangkap dalam keadaan lumpuh sementara. Halusinasi visual dan auditori sering menyertai keadaan ini. Namun, dalam dunia mistik Nusantara, fenomena ini dikenali dengan pelbagai nama. Ada yang memanggilnya hantu tindih, ada yang menyebutnya jin asyik, dan ada juga yang percaya ia adalah gangguan entiti hitam yang gemar menyerap ketakutan manusia. Apabila pintu gerbang antara dua dunia terbuka pada lewat malam, entiti ini akan menyelinap masuk ke dalam kamar Anda, mencari mangsa yang sedang lemah semangatnya. Mereka tidak terus menerkam. Mereka gemar menyeksa perlahan-lahan, menikmati setiap detik ketakutan yang terpancar dari mata mangsa yang lumpuh dan tidak berdaya melawan. Bayangkan diri Anda berada dalam situasi tersebut. Mata Anda terbuka, minda Anda cerdas memerhati setiap sudut bilik, tetapi tubuh Anda ibarat seketul batu yang mati. Anda coba menggerakkan walau hanya hujung jari telunjuk, namun urat saraf Anda seakan terputus hubungan sama sekali. Jantung mula berdegup kencang, mengepam darah dengan laju apabila kesedaran mula meresap bahwa Anda kini terdedah sepenuhnya kepada apa jua bahaya. Sensasi kelumpuhan ini sangat menakutkan karena ia merampas pertahanan asas manusia, yaitu keupayaan untuk melarikan diri atau melawan. Dalam keadaan terperangkap inilah, deria Anda akan menjadi sangat sensitif, mampu menangkap bunyi dan pergerakan halus di dalam bilik yang biasanya tidak disedari oleh telinga manusia biasa pada siang hari. Di tengah-tengah kesunyian malam yang memekakkan telinga, pendengaran Anda mula menangkap sesuatu. Bukannya bunyi cengkerik atau desiran angin, tetapi bunyi yang sangat asing. Serit, serit. Kedengaran bunyi langkah yang diseret perlahan-lahan di atas lantai kayu bilik Anda. Setiap seretan terasa seperti kuku tajam yang menggaru-garu minda waras Anda. Bunyi itu bermula dari arah pintu, perlahan-lahan menghampiri ujung katil. Anda mau memejamkan mata, memohon agar ia hanyalah ilusi pendengaran atau mainan tidur. Tetapi kelopak mata Anda enggan tertutup. Anda terpaksa menjadi saksi bisu kepada kedatangan sesuatu yang bersembunyi di sebalik kegelapan pekat. Suasana bilik berubah kelam, udara menjadi tebal, berbau hapak, dan mulai terasa amat sukar untuk
serta-merta, suhu di dalam bilik menjunam jatuh secara mendadak. Udara sejuk yang aneh mula mencengkam kulit anda, menembusi selimut tebal dan meresap terus ke tulang sumsum. Hembusan nafas anda mula kelihatan beruap di udara yang bertukar dingin. Kesegaran malam kini bertukar menjadi kedinginan bilik mayat yang mematikan. Menurut kepercayaan orang tua-tua dahulu, penurunan suhu yang drastik di ruang tertutup ini adalah petanda paling jelas bahawa entiti dari alam gaib telah mula memanifestasikan diri mereka ke alam nyata. Tenaga gelap mereka menyedap haba dari persekitaran, menjadikan udara terasa berat dan menyesakkan dada mangsa. Jantung anda berdegup semakin pantas, bagai menanti hukuman mati dijatuhkan. Anda tahu dengan pasti, sesuatu berada sangat dekat. Anak mata anda yang sebentar tadi terpaku ke siling, kini mula meliar ke sudut bilik yang paling gelap. Di sana, di sebalik bayang-bayang almari pakaian yang usang, satu sosok hitam gergasi mula terbentuk. Ia bukan sekadar ketiadaan cahaya, tetapi satu kegelapan yang hidup, pekat, dan bernafas. Siluet itu tidak mempunyai bentuk manusia yang sempurna. Tubuhnya bongkok menakutkan, dan lengannya menjulur kurus memanjang hingga meleret ke lantai. Ia berdiri pegun untuk seketika, seolah-olah sedang mengkaji ketakutan Anda, menilai sejauh mana kelemahan semangat mangsanya. Dalam kelumpuhan yang menyeksa, Anda hanya mampu menonton kehadiran entiti ini yang semakin jelas bentuknya. Ini bukanlah mimpi buruk biasa. Ini adalah realiti ngeri dimensi lain yang menembusi dunia manusia. Entiti hitam itu mula bergerak meninggalkan sudut gelapnya. Ia tidak melangkah seperti manusia, tetapi meluncur perlahan-lahan ke arah tepi katil Anda. Tiada bunyi tapak kaki, hanya bunyi desiran nafas yang kasar dan serak kedengaran bersilih ganti dengan degupan jantung Anda yang semakin tidak terkawal. Setiap kali ia mendekat selangkah, satu gelombang ketakutan yang amat dahsyat merempuh sanubari. Anda coba membaca doa, memanggil ayat-ayat pelindung yang pernah diajarkan sejak kecil, tetapi minda Anda menjadi kosong. Kata-kata tercekik di kerongkong. Anda menjerit ronta meminta tolong di dalam hati, merayu kepada Yang Maha Esa agar dilepaskan dari ikatan gaib ini. Namun entiti itu terus marah tanpa halangan, kini berdiri megah memayungi tubuh Anda. Kesunyian terobek apabila Anda tiba-tiba merasai satu bebanan yang melampau berat menekan hujung tilam Anda. Tilam melendut ke bawah secara tiba-tiba, menarik cadar dan selimut yang menutupi kaki Anda menjadi tegang. Sesuatu yang beratnya mungkin mencecah ratusan kilogram sedang menindih tilam itu dengan kasar. Ia bukan sekadar berdiri di sebelah katil lagi. Ia kini telah naik ke atas ranjang Anda. Anda dapat merasakan pergerakan gaibnya melalui gegaran halus pada tilam. Satu sensasi fisikal seram yang menesahkan kewujudannya di alam nyata. Seram sejuk mula merayap liar ke seluruh urat tubuh,
Apabila Anda menyadari bahwa entiti durjana ini sedang bersiap sedia untuk merangkak merapati tubuh Anda yang berdedah tanpa sebarang benteng pertahanan. Perlahan-lahan yang menyiksakan, bebanan itu mula bergerak dari hujung kaki, merayap naik ke betis, lutut, dan seterusnya memanjat paha Anda. Anda tidak dapat melihat wajahnya dengan jelas karena ia merangkak meniarap dalam posisi yang sangat rendah, diselubungi bayang-bayang pekat yang berpusar. Setiap inci pergerakannya membawa tekanan yang luar biasa pada otot, sendi, dan tulang Anda. Tubuh fisikal menahan kesakitan yang aneh, seolah-olah ditimpa kepingan konkrit yang berat. Ia terus merayap rakus naik ke kawasan perut, membuatkan ritme nafas Anda mula sesak. Organ dalaman Anda seakan-akan dihimpit kuat dari luar. Di tahap ini, ketakutan rasional Anda mencapai tahap maksimum. Diambil alih oleh naluri haiwaniah untuk terus bernafas, walau apa jua cara. Akhirnya, entiti hitam yang menggerunkan itu melabuhkan seluruh berat badannya tepat di atas dada bidang Anda. Inilah detik ngeri sebenar, puncak fenomena mistik yang dipanggil kena tindih. Dada Anda dihempap beban gaib yang amat dahsyat, menjadikan paru-paru Anda gagal mengembang dengan normal. Anda terdesak coba menarik nafas panjang, tetapi hanya sisa udara nipis yang berjaya masuk. Anda termengah-mengah seperti ikan kelemasan di daratan, bergelut untuk mendapatkan oksigen. Rasa lemas mula meracuni kesedaran. Sosok kegelapan itu kini duduk mencangkung angkuh di atas dada, mendominasi tubuh Anda dengan kuasa mutlak kejahatan. Ia sengaja membiarkan mangsanya menderita berpanjangan, menonton dengan penuh kepuasan bagaimana Anda berjuang mati-matian demi setiap hembusan nafas yang berharga. Namun, seksaan fisikal dihimpit itu belum cukup memuaskannya. Perlahan-lahan, makhluk purba itu menundukkan kepalanya yang tanpa rupa, merapatkan wajah kekosongannya terus ke arah wajah Anda. Jarak pemisah kini hanya tinggal beberapa inci. Secara tiba-tiba, deria bau Anda diserang satu aroma yang amat meloyakkan tekak. Bau hapak bangkai haiwan yang telah lama merebut hancur di hurung ulat, bercampur gaul dengan bau tanah kubur lama yang basah ditimpa hujan. Itulah nafasnya, hembusan nafas syaitan yang sejuk dan berbau hanyir kematian itu menampar keras tepat ke kulit wajah Anda. Ia menghembuskan hawa neraka terus ke dalam lubang hidung, membuatkan perut Anda bergelodak mahu memuntahkan isi, tetapi tekak dan otot leher kekal lumpuh tak berfungsi. Ketika hembusan nafas busuk meracuni rongga paru-paru, perlahan-lahan dari dalam kabus hitam itu, 2 biji mata mula terbentuk pada lekuk wajah entiti tersebut. 2 biji mata raksasa yang merah menyala-nyala
persis bara api jahanam. Mula merenung tepat jauh ke dalam dasar roh kelemahan Anda. Tiada kelopak, tiada putih mata, hanya renungan kosong berdarah yang syarat dipenuhi dengan kebencian mutlak dan dendam kesumat dari alam kegelapan. Renungannya seolah-olah merobek perisai jiwa, menyelongkar keji segala ketakutan terdalam yang Anda simpan. Mata syaitan itu berkomunikasi menembusi minda tanpa suara, memancarkan mesej ancaman yang membekukan aliran darah di urat nadi. Anda terperangkap pasrah dalam hipnosis seram ini, bertentang mata secara langsung dengan inkarnasi kejahatan. Dalam detik yang hampir meragut sepenuhnya kewarasan akal fikiran itu, satu sisa kekuatan purba manusia muncul membara dari dasar hati. Anda mula sedar jika Anda menyerah kalah kepada ketakutan, entiti ini akan merampas kawalan tubuh Anda. Walaupun bibir fizikal terkunci mati dan lidah kelu lumpuh, minda bawah sedar Anda mula menjeritkan asma Tuhan Pencipta Alam, menyeru kalimah-kalimah suci dengan sisa kudrat batin yang paling dalam. Pergelutan kini beralih medan dari sekadar fizikal kepada peperangan spiritual yang epik. Setiap bait doa yang digemakan di dalam sangkar hati ibarat panahan cahaya yang merobek kelam. Entiti syaitan di atas dada merontah marah. Tekanannya menjadi bertambah ganas, cuba mematahkan semangat sebelum Anda berjaya melepaskan diri. Dan tiba-tiba, zap! Bagaikan ada rantai besi halimunan yang sentap diputuskan serentak, sihir kelumpuhan itu hancur berkecai. Anda melantun bangun secara drastik, duduk tegak di atas katil sambil menyedut nafas panjang yang berbunyi serak. Paru-paru mengempam oksigen dengan rakus. Peluh sejuk membasahi keseluruhan tubuh. Jantung berdegup liar seakan mahu pecah tulang rusuk. Entiti hitam kelam itu gaib sepenuhnya tanpa meninggalkan sebarang jejak nyata. Beban himpitan musnah dan suhu bilik perlahan-lahan kembali suam. Anda meninjau sekeliling ruang bilik dengan panik, mencari sisa kelibat makhluk tadi. Semuanya tampak tenang sepi. Namun, jika Anda menoleh tajam ke arah cermin almari usang di sudut bilik, mungkin jelmaan mata merah itu masih di situ, memerhati tersembunyi. Fenomena mengerikan, kena tindih, akan terus kekal menjadi sebuah misteri gelap yang tergantung antara penjelasan neurologi sains dan kepercayaan mistik nenek moyang kita. Sama ada ia hanyalah halusinasi minda letih yang memberontak akibat ralat fasa tidur, ataupun satu pertemuan seram yang benar-benar berlaku dengan penghuni dimensi bayang. Parut ketakutan psikologinya tidak akan mudah pudar. Jika pada malam ini Anda terjaga tepat pada jam 3 pagi,
dan mendapati urat sendi Anda lumpuh tidak bernyawa. Ingatlah amaran keras ini. Jangan panik berlebihan. Fokus gerakan hanya hujung ibu jari kaki Anda perlahan-lahan. Dan yang paling utama, jangan sesekali membuka mata. Kerana jika Anda buka, sesuatu sedang menanti balas renungan Anda. Selamat malam dan semoga bermimpi indah.